Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini aku nak share tentang minyak immune booster. So, immune booster ni sebenarnya membantu untuk meningkatkan immune sistem badan kita bagi mengelak daripada masalah-masalah penyakit bermusim seperti batuk, demam dan sesama dan beberapa penyakit-penyakit yang lain lah. Terdapat beberapa minyak essential oil dalam blend ni: cinnamon, clove, tea tree, rosemary, lemon dan oregano. Immune booster ni boleh bawa ke tempat kerja, bawa ke sekolah, boleh bagi kepada pengasuh-pengasuh anak. So, amalkan immune booster ni secara konsisten. Banyak yang review mengatakan immune booster ni bagus selepas dia orang pakai, anak dia orang dah tak kerap sakit. Immune booster ni sangat sesuai untuk korang yang nak pergi travel and then kita terdedah dengan penyakit berjangkit, penyakit bermusim, batuk. Cara untuk pakai immune booster ni sangat mudah. Just korang ambil roll-on ni, sapu pada ibu jari kaki. Korang sapu, korang urut ibu jari kaki, ibu jari semua ibu jari kaki. Di ibu jari kita ni terdapat bloodstream, urat-urat bloodstream. Dia akan menyerap ke dalam bloodstream dan hantar ke atas ke otak dan ke sel-sel yang lain lah. Pagi bangun selepas mandi, pakaikan satu kali. Sebelum tidur, pakaikan sekali. Korang apply dua kali satu hari secara konsisten. Amalkan benda ni, korang akan nampak kesannya kepada diri sendiri ataupun anak-anak. Boleh dapatkan immune booster ni daripada Shopee di Delittlecuddly. So, boleh juga dapatkan direct melalui Instagram. So, aku lagi recommend untuk korang beli di Shopee aku sendirilah. So, beli, pengen tak beli immune booster.